aku kalau nyanyi, gempa bumi 3.5 skala Richter akan berlaku di Malaysia ni. Betul ada? Ada, makan minum ada, boleh kau pergi rumah sendiri. Karaoke ada, semua ada. Betul, tak jadi sekarang ke? Betul. Kalau macam mana, pulih sekarang ke? Kau nak berlatih ni. CD, 56 inci. Oi, sound system. Ada ketiga apa tau? Wah, saya karaoke. Apa tak cakap? Semua tu bagus-bagus. Kalau tu aku masuk lah. Mak, emang mak, sikit. Yes, lagi. Yes, lagi.